Bat. Ball. Ball. Blink. Blink. Bowl. Bowl. Bag. Bag. Blow. Blow. Belly. Belly. Beg. Beg. Beef. Beef. Pen. Pen. Plant. Plant. Picture. Picture. Powder. Powder. Plane. Plane. Plant. Plant. Pole. Pole. Proud. Proud. Prom. Prom. Point. Point. Moon. Moon. Mark. Mark. Model. Model. Man. Man. Mall. Mall. Major. Major. Manual. Manual. Milk. Milk. Monday. Monday. More. More.